Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bersama lagi dengan Cikgu Hasniza Daud SKKJ. Cikgu harap pada hari ini kita dapat teruskan lagi kelas sains tahun 3 dengan tajuk Satu Pokok Pelbagai Cara Pembiakan dan Teknologi Pembiakan Tumbuh-tumbuhan. Kamu dah bersedia? Jom kita belajar. Dengan yang akan dibincangkan hari ini iaitu 5.1 pembiakan tumbuh-tumbuhan dan standard pembelajaran 5.1.3 mengitlak satu tumbuhan boleh membiak melalui pelbagai cara dengan menjalankan projek. Objektif pelajaran diharapkan di akhir pengajaran, murid akan dapat mengitlak terdapat tumbuhan yang boleh membiak lebih daripada satu cara dan menjelaskan melalui contoh penggunaan teknologi dalam pembiakan tumbuhan. Okey, bagi menambah kefahaman kamu, rujuk buku teks muka surat 76 dan 77. Lalu kita telah belajar cara tumbuh-tumbuhan membiak. Ada berapa cara? Okey, 6 cara. Sebenarnya, cara pembiakan untuk satu-satu pokok bukan hanya satu cara. Okey, sekarang kita bincangkan satu pokok pelbagai cara pembiakan. Okey, contohnya pokok kangkung boleh membiak dengan biji benih dan keratan batang. Okey, selain pada tu, pokok yang boleh membiak dengan pelbagai cara iaitu pokok selasih. Tahu pokok selasih? Biji yang kamu masukkan dalam air dikembang macam telur katak. Okey. Dia boleh membiak dengan biji benih dan keratan batang. Kita ambil pokok dia, kita potong batang yang matang, masukkan dalam air, dia akan keluarkan dan kita boleh masukkan dalam tanah. Okey, selain pada tu, pokok ubi keledek. Pun sama, ubi dia kita boleh guna keratan batang bawah tanah. Kita ambil ubi dia tu, kambus sikit. Dan kita boleh juga ambil batang dia yang matang, masukkan dalam air, dia akan mengeluarkan akar dan kita boleh tanam atas tanah. Okey. Ini cara kamu nak buat projek penanaman kangkung. Okey, kamu boleh rujuk buku teks muka surat 76. Okey, pastikan kita ada dua bahan iaitu biji benih kangkung. Murah dan mudah kamu boleh dapatkan dekat kedai runcit, okay, kedai hardware, okey. RM1 banyak dapat. Okey, yang kedua, batang mak kamu pergi basah, daun-daun dia gup masak, tinggal batang yang bawah, kita boleh tanam, cuba buat. Okey, botol plastik untuk tempat tanam, tak semestinya botol plastik, botol apa-apa yang ada kat rumah kamu, mangkuk pun boleh. Okey, tanah dan air. Okey, cara untuk keratan batang, kamu kerat batang yang matang yang mempunyai akar. Okey, lepas tu masukkan dalam bekas yang berisi air. Perhatikan pertumbuhan pucuk. Setiap hari kalau ada pucuk dan ada pertambahan akar, rekodkan pemerhatian kamu seperti dalam jadual dekat dalam buku teks jadual A. Okey, itu untuk cara penanaman menggunakan keratan batang. Okey, yang kaedah kedua iaitu biji benih. Macam biasa, semai biji benih di dalam botol plastik yang berisi tanah. Okey, untuk cepat tumbuh, kamu rendamkan dulu biji benih tu dekat dalam air. Bila biji benih tu dah nampak tunas, baru kamu tanam dalam tanah. Baru confirm yang biji benih tu dah tumbuh pokok. Okey,
Lepas tu siram semaian setiap hari dan perhatikan pertumbuhan pucuk setiap hari. Kemudian rekodkan pemerhatian seperti di dalam rajah A. Yang keratan batang ada pertumbuhan pucuk atau tak? Biji benih ada pertumbuhan pucuk ataupun tidak? Soalan. Adakah pokok kangkung boleh membiak lebih daripada satu cara? Pada pendapat kamu, boleh ke? Tumbuh ke dengan biji benih? Confirmlah tumbuh. Dengan keratan batang boleh tumbuh ke? Okey. Jom cuba di rumah bersama keluarga. Buat aktiviti menambahkan hubungan silaturahim. Tahukah kamu, kita juga boleh membiakkan tumbuh-tumbuhan menggunakan teknologi. Teknologi dalam pembiakan tumbuhan ini ada dua, iaitu kultur tisu, di mana tumbuhan boleh menghasilkan pokok baru daripada tisu pokok yang diletakkan dalam nutrien. Okey, contohnya, ini cara dia, potong sedikit bahagian pada tumbuh-tumbuhan, kemudian masukkan ke dalam bekas yang mengandungi nutrien. Nutrien ni macam baja lah, diletakkan dalam persekitaran yang sesuai untuk pertumbuhan anak pokok dengan suhu, udara. Okey, bila anak pokok baru berjaya dihasilkan, anak pokok yang betul-betul subur hanya akan ditanam ke dalam medium penanaman seperti tanah. Okey, tumbuh-tumbuhan yang diusahakan menggunakan kultur tisu biasanya tumbuhan yang mempunyai komersial yang tinggi dan diusahakan dalam bidang pertanian secara meluas di negara kita. Okey, contohnya pokok kelapa sawit. Okey. Yang kedua, pokok orkid yang mempunyai nilai komersial yang tinggi, pokok padi, pokok pisang, pokok nenas dan pokok getah. Okey, kan tumbuhan yang kedua ialah tut. Okey, tut ni sebenarnya lama dah dekat negara kita. Okey, tut dapat menambah bilangan pokok buah-buahan tanpa proses menanam biji benih. Okey, bila kita menggunakan tut, hasil pengeluaran buah dapat dipercepatkan. Biasanya kalau kita tanam biji benih, mungkin mengambil masa 6 hingga 7 tahun baru berbuah. Bila kita menggunakan teknologi tut, buahnya dapat dalam masa 3 tahun hingga 4 tahun dah boleh menghasilkan buah. Tu kebaikan tut. Okey, cara dia, kelarkan bahagian ranting pokok yang matang. Biasanya kita ambil ranting yang dah berbuah. Okey, letakkan tanah. Kemudian ikat dengan kemas kertas plastik. Dan bila anak pokok tu kita nampak akar dah dekat dalam plastik tu, anak pokok berjaya dihasilkan. Bila dah berjaya, kita tanam dalam tanah. Okey. Melihat kaedah tut dengan lebih jelas, kamu boleh rujuk. Yang pertama, potong dan buang kulit kayu. Belum potong daripada pokok induk lagi, kulit je buang. Balut batang yang terdedah dengan medium tanah. Balut dengan pembalut plastik. Selepas akar tumbuh, potong dahan daripada pokok induk. Okey, tanggalkan plastik pembalut dan tanam dahan tersebut ke dalam tanah. Pastikan pokok tu mendapat air yang secukupnya. Contoh tumbuhan yang membiak dengan menggunakan kaedah tut. Biasanya tumbuh-tumbuhan yang digemari dan mempunyai nilai komersial yang tinggi antaranya pokok ciku, pokok durian, pokok dokong, pokok manggis, pokok mangga dan pokok rambutan. Banyaklah pokok buah-buahan. Uji kefahaman kamu. Buat buku aktiviti muka surat 49 sehingga muka surat 52. Okey, dan jangan lupa tulis nota cantik-cantik, kemas dan kreatif dalam buku nota.
Okey, itu saja untuk hari ini yang dapat cikgu kongsikan bersama kamu. Harapan cikgu, kamu dapat memanfaatkan perkongsian ini dalam kehidupan seharian. Sekian, terima kasih. Selamat belajar.